tau chef squaw kita eh. Ah ya. Mandu telur goreng. Oh. Special. Apa ye, bos? Ne ne. Ha? Ne. Oke. Okay. Nak uas rekri. Ai enak kurang. Ai enak kurang ko ya. Check in nah. Apu, balak dah ketiaknya. Penaja. Oh. Oke. Okay. Nak melompat ya, guys. Mangkok kecil bang. So. Oke. Okay. Eh. Panaskan api sudah ya. Si iklan. Pada api. Oh, awas aku ya. Oh. No lah. Salahnya apa tekan? Ah, tekan dulu tuh. Modes kuau ya, saya lupa bela dia lagi. Nak kena ada foto ke main dia? Nama kena ada deh. Mana dia juga? Mana yang mahu tahu nak buka kerjainya? Special kita empu cip tau, kena boy pool. Nah, nah, ipu merah, limau, ipu hijau. Seda, seda. Hah? Seda. Okay. Seda. Lada, lada putih. Ara ahlan kuih. Mau kita kasup ke goreng? Nak nemu cip ni teh cip mes. Hmm. Ha? Goreng dulu lah lagi ngesup mai wah telau. Ambil telau telau kita air lagi. Nami ge. Nami ge kita 34 ke dalam minat mana? Semina Siti pernah nama nge. Nama meh. Oh, oh, shake shake. Ah, baik baik ke? Eh, misi minyak jani. Minyak ni hutan. Minyak jani, okay. Tapi ke bawang, bawang merah. Okay. Oh, jangan ya. Jangan. Okay. Berasa baru ngua, wai. Boleh, ada inai. Oke. Okay. Tuh, hari sekolah. Rumah ini menua rumah sekolah. Mana sama bau. Jam datang pukul 1 pagi. Oh, kulai kau datang lagi? Lagi, kulai. Ke dia datang. Terus, pedal. Tentu, aku hiang. Oke. Bawang merah goreng. Oh, mau apa nih man? Thank you.
agak ngalias kayak guys. Nah, ya. Alright. Aku boleh meloloi amin. Kau sadung. Ka kering ka sup ka. Ni boleh mana. Kenapa ni dia kecil? Tu cun tu. Sup lagi ke dia manuk sup. Okay guys, nah special. Restoran Jinseng Liu Beijing. Restoran Jinseng Liu hari kapan kita jam jiram guys. Okay. Okay guys. Okay. Jangan lupa subscribe, komen, like, share apa jawab channel guys. Nah, ya, special. Sing sing kok. Ah. Ya, guys. Okay.